Okay, assalamualaikum, kita mulakan kelas kita dengan Fatihah Okay, uh, so tadi saya dah bagi masa 20 minit Okay. Sementara tu kawan awak masuk tadi. So 20 minit untuk siapkan uh, soalan main test 6.3E and 6.4A. Question number one and 2. Okay. So kita nak discuss dua soalan ni. Kemudian uh, kita nak masuk topik tujuh. Okay. Uh, part one mungkin okay, topik tujuh dari sikit je 7.1 dan 7.2 walau bagaimanapun dia tetap banyak perkara nak kena buat okey so 7. Uh, chapter 7 hanya sikit saja tapi dia melibatkan melukis Ah, uh, bila melukis ni dia kena uh, tepatlah, tepat lah eh? tepat okay, and careful okey so kita nak buat sikit problem solving untuk chapter 6 Sebelum ni awak dah belajar dah uh, banyak properties involving circle, tangent and quadrilateral. So dalam soalan uh, for chapter 6, dia boleh combine everything. Okay, so the first question is question number 2. That's right. Okay, the diagram on the right shows a circle with center O. PQ is a tangent to the circle. Okay, once dia kata tangent. Once dia kata tangent, so automatic awak tahu uh, sudut dia kat sini 90. 90 degree. Okay. So automatic awak tahu 90 degree. And then given that PQ equals to 2OP, maksudnya length of PQ ni double daripada OP. Okay, determine value of angle X and Y give you answer in minutes and degree. So dia nak jawapan awak, sudut tu unit dia adalah minute and degree. Okay, so wajib bagi dalam degree and minutes lah. Kalau bagi degree saja sana. Okay, so info dia tak ada bagi apa-apa pun measurement untuk circle ni. Okay, dia tak ada bagi apa-apa pun measurement untuk circle. Jadi, uh, kita kena create which is involving the info given. So info yang dia bagi adalah PQ equals to 2 OP. Maksudnya length of PQ double OP. So OP ni kat sini. So kita tahu OP is a radius. OR also is a radius. Yang ini pun adalah radius. So kita tak tahu measurement dia berapa. Let's say saya letak dekat sini 1. So kalau kita tahu OP ni sama dengan 1, PQ sama dengan dua uh, sebab dia dua kali ganda OP. Kalau OP awak letak dua, PQ sama dengan empat. Uh, so tak kisah nak letak berapa tapi uh, nombor yang saya pilih itu uh, berkaitan dengan kita punya info. Uh, so tak kisah nak letak berapa. Awak nak letak sepuluh boleh? OP sama dengan sepuluh, PQ sama dengan dua puluh boleh? Uh, sebab dia uh, relate. Kalau awak simplify also you can get uh, half. Okay, satu per dua juga. Okay, so kita ada info satu dua dekat situ. Okay, so uh, kalau kita ada OP satu, PQ dua, kita boleh cari OQ by using Pythagoras theorem. Okay, uh, kalau tak nak cari pun tak apa. Uh, sebab soalan nak X, jadi X kat sini kita kena guna length OP dengan PQ je lah sebab kita ada length OP dengan PQ sahaja. Okay, so uh, angle awak dekat sini, this one is your X. Okey, bila X kat sini, satu ni adalah opposite, dua ni adalah adjacent. Ha, so, bila melibatkan angle dengan side, automatic awak akan guna trigo. Okey, auto akan guna trigo. Kalau tidak melibatkan angle, side sahaja guna uh, Pythagoras. Okey, ha, so tu key dia. Okey, so sekarang kita ada opposite dengan adjacent. So, nak tak nak awak hanya boleh guna tangent. So you can use tangent angle. Angle kita adalah x equals to opposite over adjacent. Opposite kita satu, adjacent kita dua. Kalau guna 10 tadi, 10 lah. 10 per 20. Kalau 15, 15 per 30. Wah, macam tu. Okay. So, boleh terus cari terus. Uh, uh, so, shift tangent. Tekan so, shift tangent. So, you get like this. Half. Okay. Uh, so, dapat berapa ni? 26.57 Okay 26 point and so on okay So dapat macam ni tapi dia tak nak dalam degrees So jangan padam lagi jawapan awak pada kalkulator tu ha, Jangan padam lagi jawapan awak dalam kalkulator. Kalau question uh, ask to give your answer in degrees only So 26.57 lah Uh, tapi uh, sebab dia nak degree and minute so jawapan kalkulator tadi jangan padam awak terus tekan simbol uh, bulat koma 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 tu uh, so ada simbol ni ni maksudnya kita boleh transform angle kita in degree and minute so awak nampak dekat sini 26 lepas so tu ada simbol degree and then 33 simbol macam ni juga and then 54.18 so awak dapat macam ni ok uh, so dia nak degree and minute dia dia tak nak second Okay. Yang bahagian belakang ni adalah second. 54.1A ni adalah second. So dia tak nak. Dia nak sampai minit saja. Jadi 26 degree, So kita ada 33 minit 54 saat. So kalau belakang ni your second 30 and above. 30 dan ke atas. Jadi kita kena tambah satu dekat sini. Okay. Ha, so jadi minit awak jadi 34 minutes. Ha, simbol apostrophe. Symbol for trophy. Okay, So your final answer is 26 degree 34 minutes. Ha macam tu. Okay. So dua ni tak perlu buat. Okay. Tak perlu buat. So daripada sini awak terus jawapan dalam degree and minutes je. Okay. Yang ni saya nak show je. Okay. Boleh? Boleh. Boleh. Yeah. Ha, macam tu. So tengok betul-betul kalau second awak 30 and above you need to add one in uh, in minutes. Okay. Tambah satu. Okay. Macam kita round off nombor biasa tapi kita round off kat sini adalah minutes and second. Okay. So next. Uh, dia nak angle Y. So kita dah dapat tadi. <coughs> kita dah dapat X kita kat sini tadi. 26 degree 34 minutes. So this one is 90 degree. Okay, y dekat sini kita tahu yang ini adalah radius. Uh, so bila kita tahu dia ni sama panjang, kita terus buat label. Bila orang nampak label ni, awak tahu angle kat sini sama dengan kat sini. Okay, Ah, uh, so angle kat sini sama dengan kat sini. Sini juga adalah y. If you get this angle, okay, angle dekat center ni, ah, uh, so awak dapat y. Okay, so kita tahu juga POR is a diameter. Jadi it's a straight line. So kalau kita nak cari sini, kita perlukan sebelah sini. Okay, ni one of the way yang saya nampak lah. Jadi kita dah ada triangle OPQ kat sini. Kita dah ada sini 90 degree. We have this one X equals to 26 degree 34 minutes. Jadi kita boleh carilah angle POQ. So we need to find angle POQ first. Okay. So 180 minus 90 minus 26 degree 34 minutes. Ha, okay, dapat berapa ni? 63.43. 63.43. Okay. So nak dalam uh, degree and minutes juga. So saya tulis siap-siap. Okay. Dalam degree and minutes. So 63 degree 26 minit. So angle POQ is 60, uh, 63 degrees 26 minutes. Okay. And then kita boleh cari Y terus. Okay. Saya buat terus. <coughs> saya buat terus eh. Okay. Ini adalah 63 degree 26 minit. Jadi saya buat terus 180 tolak 63.26 dapat sini. Okay. Kalau nak terus ni, terus tak kita cari dekat O dulu. Angle ROQ. Okay. Saya so, dapat jawapan. Kalau nak kira untuk saya, dapat berapa? Angle ROQ. 180 minus Sixty-three degree twenty-six minutes. So you get how nah, that One hundred sixteen thirty-four. Eh, uh, degree thirty-four minute. Okay. Uh, so, kita baru dapat angle ROQ eh. So, dekat sini. Okay, now baru cari Y. So, Y equals to 180 minus 160 degree 34 minutes divided by 2. So, baru cari dekat sini. Divided by 2. So, give me your answer for Y tiga puluh satu degree empat puluh tiga minit okey good thirty one degree forty three minutes so dapat jawapan so your final answer x equals to twenty six degree thirty minutes your y equals to thirty degree forty minutes okey boleh ke kat situ boleh <coughs> ya. boleh so ah uh, five second Kau nak salin sebab bila tak ada info dia bagi tu awak boleh guna info apa saja yang penting berkaitan dengan info yang dia beri dalam description. Okay, kalau kita nak letak unknown sebab kita tak tahu measurement of the length of side, OP, PQ and so on. So kalau kita letak unknown, dia akan jadi lagi more complicated. Kita tak boleh nak kira dia punya angle. Jadi you can put any value but then related to the info. Okay, dah salin? Dah. Okay, ha? So, next kita nak discuss. Okay, yang ni. Uh, solving problems involving angle and tangent. So, dia combine everything. So, tadi saya sudah buat 6.4A question number 1. Okey, dapat jawapan tak ni? Dapat. Tak tahu betul dapat. tak. Tak ke tak. Okey, jom kita semak. So the dagger on the right shows two circles with center C and D. So kita ada a uh, two circle with one point of intersection. So they intersect dekat sini. So, dia kata given radii of the two circles. So, radii ni maksudnya radius lah. Ha, sebab dia ada more than one radius. Jadi, dia panggil radii of two circles are 6 cm and 3 cm respectively. So, 6 ni belongs to C, 3 belongs to D. Okay, and PQRS is a common tangent to both circles. So, kalau kita tahu kalau kita ada uh, two circles. Okay, so kita kena tengok condition dia. Kalau dia uh, meet at one point jadi dia ada three tangent. So one of the tangent is this one PQRS. So kita ada tangent lagi kat sini. Okay, lepas kita ada tangent lagi kat sini. Uh, so dah ada tiga tangent. Uh, ni satu lagi. Okay. Uh, ni dibaca je. Okay. So, uh, dia dah bagi tahu dah, this one is a tangent. Okay, the question asks you to find the length of QR in centimeter. Okay, state the answer correct to 3 significant figures. So, dia nak 3 significant figures. Okay, 3 angka berarti. Jadi, dia nak QR je. So, daripada sini sampai sini. Okay, info dia bagi tentang radius. Maka awak tulis uh, dekat mana radius tu. Okay, so, kalau tengok dekat sini kita tak nampak banyak radius. Jadi, kita buat. Okay, kita ada center. And then, kalau kita tengok dekat bulatan yang besar ni. Uh, the only one point on circumference is Q. Jadi awak kena adalah C ke Q. Ah, uh, so ini adalah radius which is 6 cm. And then D ke R also is a radius. So connect. So this one is 3 cm. Okay. So kalau kita guna info 2 ni masih tak boleh nak cari QR. Jadi kita kena kreatif. So try. Kita try any area. Kita cuba connect kan C to D. Siapa tahu panjang C ke D berapa? cm. Oh, yeah. Bagus awak ni. Okay. Nampak. So 9. Sebab apa 9? C to here is radius. So this one is 6. Here to D is 3. Okay. Ah. So ini another radius. The small circle. Okay. So this one total C to D 9. Okay. Sekarang kita nampak C, D, Q, R ni dia membentuk satu quadrilateral. Okay. Kita tak ada info ataupun formula yang kita boleh gunakan yang menyebabkan quadrilateral. Okay. Kalau nak guna area of quadrilateral pun tak ada. Okay. Haa. jadi apa yang kita boleh buat kat sini. Okay. So dia nak cari length of QR. Kita tahu dalam quadrilateral, in a quadrilateral, you have two shapes. Okay, ada apa dalam quadrilateral? Segi tiga. Lagi? nah segi empat jam. Ha, okay. Ha, so, segi tiga, segi empat. Ha, so, kalau kita tengok kat sini, quadrilateral kita punya trapezium. So, uh, trapezium dalam tu dia ada quadrilateral, eh quadrilateral. Dia ada segi empat, tak kisahlah segi empat sama ke, segi empat tepat ke. Okay, rectangle or squares. And segitiga. Jadi kita boleh split. Okay, saya split. Ha, nak split pun kena ada cara juga. Kadang-kadang kita split, dia tidak membuahkan hasil. Contoh, ha, saya nak split kat sini. Tak ada guna. Okay. Saya nak split macam ni. Ha, Pun is not functioning. Okay, so macam mana cara saya split? Saya split macam ni. Make sure it's a right angle triangle. Okay. Right angle triangle. Uh, ha, so this one is rectangle yang atas ni adalah right angle triangle. Kenapa kena buat right angle triangle? Sebab awak ada info yang kita boleh gunakan kalau kita ada right angle triangle. Awak boleh guna trigon, awak boleh guna Pythagoras theorem. Ah, ha, so that's why kita kena split tu to, to make a right angle triangle. Okay, ah ha, cuba belah quadrilateral atau atas punya trapezium untuk dapatkan right angle triangle. Kalau dapat segi biasa, kadang-kadang dia tidak membantu. Okay, so now kita dah ada right angle triangle. So kita tahu daripada D ke R ni 3, jadi kat sini juga adalah 3. Jadi C ke Q ni adalah 6, sini dah 3, so balance dia 3. Jadi kalau kita tengok, kita ada right angle triangle dengan uh, dengan segi empat tepat kat sini. Uh, angle. So this one is 3. Okay. <coughs> This one is uh, nine. Ah, uh, yang ni kita tak tahu. Yang ni lah kita nak cari which is equals to this one, which is equals to this one, which is QR. Okay. Ah, uh, so, nak guna apa dekat sini? Pythagoras. Uh, Pythagoras. Okay. Ah, uh, so, Pythagoras. Sebab dia bagi two side, uh, two length of side. And then you need to find another side. So hanya melibatkan uh, side saja. Jadi guna Pythagoras. Okay. Given CD ni adalah hypotenuse and one of the side. Jadi nak cari another side which is not a hypotenuse, we need to subtract. Okay. Jadi saya tulis terus sebab ini sama dengan ini, sama juga dengan QR. So saya terus tulis QR equals to hypotenuse squared. So, 9 squared minus another length of side. 3 squared. And then take the square root. Uh, so, give your answer in three significant figures. So, jawapan? 8.49. 8.49. Okay. So, jawapannya hanya ada satu je lah sebab dia dah limit kan state the answer, uh, the answer correct to three significant figures. So tak boleh jawab lebih daripada three significant figures. Okay, so ni uh, answer untuk question number A. Okay. So next kita nak buat B pula. Okay, boleh ke? Boleh. Boleh, okay, last boleh. One. Okay, good. Last one. Area of quadrilateral support literacy di RQ. Maksudnya dia nak semua ni. Area of this one. Okay, state the answer correct to four significant figures. So, dia nak four significant figures pula. Ha, so, macam mana nak cari area ni? Satu ke dua darab enam tambah tiga darab dengan lapan point empat sembilan. Okay, good. Nah, so memang awak tadi dia pakai formula trapezium sebab kita nampak ni adalah trapezium dan CQ ni parallel dengan DR. Macam mana kita tahu dia parallel? tak semestinya awak nampak parallel tau tapi dekat sini dia parallel. Sebab kita ada sini 90 degree, dekat sini juga adalah 90 sebab dia tangent. Okay, ah jadi kita boleh guna area of trapezium. Okay. Kalau awak tak nak guna trapezium pun tak ada masalah. Awak boleh add up. Okay. Area of triangle and area of rectangle. So tak ada masalah. So ni 6, 3, sini 8.49. Okay. So just substitute into the formula of formula of trapezium, area of trapezium. Half times sum of parallel lines. So parallel lines is 6 plus three times your length of per, uh, trapezium. Uh, so dapat berapa kat sini? Tiga puluh lapan point dua satu. Tiga puluh lapan point dua satu. Okay, betul. Uh, so make sure give your answer in four significant figures. So satu, dua, tiga, empat. Okay for signification. Okay, ada soalan? Ada siapa nak tanya? Hmm, boleh ke tu? Boleh belaka. Oh, boleh belaka. Alhamdulillah. Okay, uh, so lima saat nak salin. Okay, so kita habis chapter 6. Kita nak masuk je lagi chapter 7 kita masuk subtopik yang pertama saja. <coughs> so saya nak bagi awak homework. Homework lagi cikgu hari Isnin. Kelas yang pertama dah ada homework. Bayangkan hari-hari kalau ada homework. Habis nak macam mana pula Okay saya bagi satu soalan je homework awak. Okay question. Saya nak. No. saya nak bagi soalan yang terakhir. Self mastery. Ah, uh, ni dah ke? Dah. Dah. Ya, yeah, dah ha. Okey. So, ah uh, by the way, segala video pengajaran yang sebelum-sebelum ni saya dah upload tau dekat YouTube saya. Jadi awak boleh tengoklah. Uh, saya tak inform lah dalam grup so awak tengok je setiap kali habis kelas tu insyaAllah saya terus upload. Uh, melainkan kalau hari ni kelas saya full, okay saya akan upload esok. Uh, bila kelas saya full, uh, saya perlukan letak saya berehat. Uh, macam okay so homebrew awak yang ni ya, soalan nombor 4. Self-mastery. Okay self-mastery on page... Hundred and sixty-four. Okay. Question last sekali. Question number four. Satu soalan. Okay. Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Uh, satu soalan ni saya nak awak hantar. Okay. Buat dalam buku latihan. Snap hantar pada saya. DGC. Okay, hantar DGC. Nanti saya create class work. Okay, untuk satu soalan ni. Hantar DGC. Satu soalan sahaja. Okay, pastikan salin soalan. Gambar raja and then baru buat jawapan. Biasakan salin soalan sebab buku teks ni awak tak bawa ke mana-mana. Okay. So bawa buku latihan tu untuk revise. Tak payah eh? nak bawa dua buku. okey. So hantar di GC eh. Uh, by Friday. Sebab next class on Friday kan. Jadi uh, sebelum next class tu awak dah submit. Okey boleh? Boleh. Ya eh, satu soalan sahaja. Homework awak. Okey saya bagi awak rasa minit. Kita nak masuk chapter 7. So belakang ni dia ada konsep map. Bagus. Dia sangat membantu dah konsep map ni. Dia dah summarize untuk awak. Okay. Ha, so settle. Jadi rest seminit. Kita nak masuk chapter 7. sementara awak rest tu saya nak tanyalah macam mana a uh, revision awak chapter 1 2 3 4 okey ke okey tak okey ah huh? okey tak okey macam mana tu Ha? Huh? Tak clear lah. Tak 100% ingatlah 50-50. Tapi siap tak? Ada a few je yang kena hantar pada saya. So yang lain tu memang saya serahkan kepada uh, pada awak. Is on your responsibility lah. Okay, ah uh, is up to you. So kalau awak buat, awak dapat. Okay, so ah uh, nak buat ah uh, soalan chapter 1, 2, 3, 4 tu and so on. For from one you can ah uh, view ataupun use any reference. Okay, books, uh, Google, and then awak ada your mentor, your teacher. So, any references. Uh, saya tak seru buat dia macam test pun. Okay, so buat masa sekarang memang awak boleh tengok apa saja. Uh, nanti cuti bulan 7, seminggu, saya nak buat test. Apa yang saya dah bagi tu. Okay, it's on your own responsibility lah. So, kalau awak buat, awak dapat. Okay, so boleh bertanya, sebab kita tak ada masa yang banyak uh, untuk kita buat nanti waktu naik sekolah, okay, uh, that's why saya start daripada sekarang, jadi nanti bila naik sekolah kita dah buat, dah boleh buat soalan yang berformat, okay, uh, berformat, kertas-kertas semua ada soalan Ha, tak adalah baru nak revise daripada form 1, form 2, banyak. Okay. Ha, so nanti dah naik sekolah tu, kalau masuk sekolah lah, ha, kita dah boleh buat dah kata-kata semodern. Okay, sebab your final involving all chapters from form 1 up to form 3. Okay. So untuk minggu ni, uh, insya Allah kita akan habiskan syllabus kita lah. Okay. So minggu ni kita habiskan chapter 7. Kita ada dua kelas. Okay. Two classes, so we can finish up chapter seven, and then uh, kita tinggal chapter eight kan satu lagi chapter saja. So you have learned one to six, and then now chapter seven. Okay, uh, next chapter eight. Okay, so tinggal dua chapter saja. Jadi for this week. Okay, this week, uh, weekend minggu ni, saya nak bagi quiz Google Form, combine chapter 6 and 7. Okay, awak tahu quiz Google Form saya dia sangat-sangat mudah. Okay, hanya ada section A dengan B je, section C tak ada. Uh, jadi, uh, saya ambil waktu weekend lah dan saya akan panjangkan masa, maksudnya weekend saya bagi masa Sabtu Ahad. Okay, ah uh, so you can choose anytime untuk jawab soalan. Okay, ah uh, so selagi awak boleh submit tu maksudnya saya masih open saya punya link. Ah uh, for your information, last quiz saya tak close pun. Saya tak pernah close pun link saya. Okay, ah uh, jadi memang orang yang belum jawab lagi dia masih boleh jawab sebenarnya. Okay, ah uh, saya tak close lagi. Uh, jadi untuk quiz google form this weekend, okey uh, revision untuk uh, chapter form 1 masih berlangsung okay. dan quiz google form juga untuk uh, current uh, form 3 syllabus masih juga berlangsung uh, jadi saya tak buat last week saya buat this week okay. saya bagi masa yang agak lama okey Sabtu dan Ahad untuk quiz uh, sebab saya tahu Uh, kalau saya buat fixed time Certain uh, orang tak free waktu tu uh, Sebab dia adalah weekend uh, Jadi that's why uh, Cuba ambil masa dia tak lama pun uh, Sengaja pun boleh jawab dah soalan tu Okay paling lama sejam So dalam masa dua hari tau Ambil masa sejam tau jawab soalan quiz Okay uh, Any problem nanti awak boleh contact saya Okay uh, So rehat lama dah sambil dengan saya membebel. Okay, so kita nak continue chapter 7. Boleh? Boleh. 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 Okay, chapter ni biasanya diminati ramai kaum Adam. <laughs> okay, biasanya lelaki minat lah chapter ni sebab dia melukis. Kodos nak jadi arkitek, uh, interior design. Okay, so yang melibatkan pembinaan ni, dia memerlukan lukisan. Okey, uh, jadi ini adalah chapter yang bagus untuk awak. Okey. Ah uh, dia memerlukan ketepatan. Okey, kekemasan. Tolonglah buat dengan kemas. Saya mementingkan kekemasan. Okey. So plans and elevation. Okey, yang ni memang kena melukis. Saya rasa awak dah belajar dekat geografi betul? Ke RBT? Awak belajar dekat RBT kot Betul? Awak dah belajar kan? Haa dah belajar belum? Mungkin. Okay so kita go through uh, part 1. Segala history-history tu awak uh, baca dah nanti eh. So part one. So, 1. So 7.1 dia ada dua je. Okay. Uh, so kita nak go through 7.1 first. So 7.1 is about Uh, orthogonal projection. Sebelum kita nak melukis orthogonal projection, uh, apa tu kan? So kita kena kena pasti dulu beberapa perkara. So the first one. Plane and normal to a plane. So we need to know plane and normal to a plane. So kita revise sikit. Uh, you have learned about ah uh, two dimensional shape and three dimensional shape. So cuba bagi contoh untuk two dimensional shape. Nah, ha, two dimensional shape. Apa contoh dia? Circle. Okay. Okey, good. Lagi? Triangle. Square. Okay. Square. Okey, okay, lagi? Triangle. Cio angle. Nah, ha, ni 2D, betul? Kan? Ha. Kalau nak tulis panjang kan saya lukis je. So triangle. So to D, there's no, awak hanya nampak satu lapisan je. Dia tak ada isi, tak ada volume. Dia hanya ada area sahaja. Okay, sekeping. 3D. Ha, 3D. Cube. Cube. Cube, okay. Lagi? Yeah. Apa dia? Sphere. Diameter. Okay. Diameter. Piramid. ya eh, Allah. Saya share screen awak tak nampak ke? Oh Allah. Asaf oh, saya share screen. Sikit baiklah lah ada orang tegur. Oh tadi saya off ya screen saya. <laughs> okay nampak dah? Dah nampak. Oh, nampak dah. Okay. Tadi saya cerita pasal apa ya? Uh, tadi awak nampak kan? Okay, ha, uh, so ni baru permulaan lah. Okay, uh, so continue cube sphere lagi. Pyramid. Ah uh, pyramid, okay. So and so on. Uh, so bila kata 3D, dia ada volume lah. Okay, dia ada volume, dia ada area. <coughs> okay, now. Bila sebut pasal plans ah uh, and elevation, dia akan involving three dimensional shape. Okey macam mana kita nak nampak 3D tu uh, dalam bentuk 2D daripada semua arah okey daripada kiri kanan atas bawah eh bawah tak boleh lah ha, contoh macam rumah okey ha biasa tengok tak pelan rumah orang melukis pelan rumah okey dia akan nampak view daripada atas macam mana keadaan dalam rumah tu Okay, sofanya kat mana, pintunya kat mana, tingkapnya kat mana, bila air dia kat mana. Ha, so, plan rumah tu pun is one of the plans and elevation. Okay, ha, so macam mana dia lukis plan rumah tu. Okay, dia tengok daripada sisi atas, sisi kiri, kanan. Ha, so, itulah benda yang kita nak kena buat. Okay, ha, awak kena melukis. So, before that, before we need to draw orthogonal projection. Okay. So we need to know the plan and the plane and normal to a plane. So plane is divided into three types. So the first one is horizontal plane. Okay, vertical plane, inclined plane. Okay, plane ni apa? Okay, dia mesti flat surface. Mesti flat surface. Okay, mesti flat surface. Ha, wajib flat surface Maksudnya permukaan dia rata Macam mana kita tak tahu dia rata ha, okay. Awak kena letak plane tu Sebagai tapak So kalau dia tak bergolik maksudnya dia rata lah. ha, So awak kena imagine macam tu Letak plane tu sebagai tapak Kalau tak bergolik maksudnya dia rata okay? ha, So flat surface tu pula Dia ada horizontal Vertical dengan incline. Horizontal kalau plane tu berada Dalam keadaan melintang Okay. Ha, sebagai tapak contoh. Okay. Itu adalah horizontal. Vertical dia sebagai dinding. Ha, vertical dia menegak. Ibarat sebagai dinding. Incline pula menyerong. Dia masih rata tapi keadaan plane tu serong. Ha, dia macam bumbung. Pernah tengok bumbung rumah? Ya. Ha, pernah kan? Ha, sekarang ni bumbung rumah dia macam-macam. Dia macam-macam bentuk ada. Ha, kita tengok bumbung rumah biasa lah zaman-zaman dulu kan. Uh, biasa kalau cikgu suruh dukir rumah, rumah awak standard je macam ni. Ada pintu, ada tingkap, lepas tu ada bumbung. Macam mana tau bumbung? Ha, macam gitu betul kan? Lepas tu ada tangga kalau rumah kampung. Ha, tangga mesti lah ada ni. Tergantung pula macam gitu je. Ha, so bumbung biasa kita macam gini kan? Eh? Ha, so ini kita panggil incline plane. Okay. Ha, sebab dia serung. Jadi mari kita tengok sikit. Okay. Contoh. Uh, kita nak tengok contoh yang ini. Okay. Ha, nampak tak? This one eh. Ha, gambar rajah ni. Okay. This one is a. Apa tahu ni bentuk apa? Yang saya highlight ni. Bentuk apa ni? Ha, bentuk apa ni? Boom. Ha, prism. Prism. Okay, good. This one is a prism. Bukan pyramid. Ya, prism. Bentuk macam kemah. Okay, so prism. Kalau tengok kat sini, cuba bagi tahu saya. Awak tengok gambar ajar ni je. Yang mana horizontal plane? Ha, mana horizontal plane? Ha, yang mana horizontal plane? Tengok prism ni yang mana satu horizontal plane? ABCD. Okay, good. Ha, tak nampak. Saya dengar tadi ada yang cakap ABCD. Eh, saya tak boleh nak zoom lah. Oh, dia ah, yeah. boleh Ah, okay. So, yang berada di kedudukan horizontal plane sekarang ini, maksudnya yang berada di kedudukan ah, uh, bahagian tapak. Dia melintang. Jadi, dia di bahagian tapak. Jadi, yang bahagian tapak adalah A, B, C, D. Ah, uh, so, plane yang ini. So, this one. is your horizontal plane. Okay. Ah, uh, so, horizontal plane is A, B, C, D. ni adalah horizontal plane. Next kita nak tengok vertical plane pula. Okey vertical plane. Awak tengok yang mana yang berada di bahagian tepi ataupun menegak seperti dinding. Ah, plane yang mana? ABF dengan C. FAB. Ah, okay. So ABF ataupun FAB. Okay, lagi satu. DEC. Ah, DEC okay ataupun c d e ataupun c e d yang samalah so these two are vertical plane nampak dia uh, 90 degree tu your horizontal plane 90 darjah dengan punya horizontal plane so dia ibarat dinding uh, so kalau keadaan dia vertical macam tu kita panggil dia vertical plane uh, last one incline plane yang mana incline plane B E, C. F, E, C, B. Ha F, E, C, B. Lagi? Right. English. F, E, D, E. Okay. F, E, D, E. Ha so dua ni adalah incline plane. Okey. Ha sebab apa? Sebab plane tu serong. wrong. Okey dia masih flat surface. So FBEC tu dia masih flat surface. Macam mana saya tahu dia flat, su uh, flat surface sebab dia berbentuk rectangle. Rectangle dia flat. Okay, uh, dia bukan circle. Okay, dia uh, circle pun is also flat. Kalau kita ada sphere, uh, baru is curve. Okay, ataupun cylinder. So, kita ada curve surface. Ataupun cone, kita ada curve surface. Okay, so this is a flat surface also. Jadi, kita boleh cakap dia adalah inclined plane sebab keadaan dia adalah serong. Okay. Uh, so, sangat-sangat mudah. Mari kita tengok example number one. Uh, so, ni dah ada dah jawapan ni. Okay. Uh, so, given this one uh, is a cube. Uh, state the normal to the following planes. Okay. Uh, planes. Uh, so, dia nak normal to the following planes. Normal to the following planes tu maksudnya straight line perpendicular uh, to the line on the plane. Uh, so bila kata normal to the plane, dia mesti refer to a plane. Dia mesti refer to horizontal plane ke, vertical plane ke, ataupun nak punya, Ah, uh, apa namanya tu tadi, incline plane. Okay, uh, contoh kita ada satu plane, okay, dia refer to, so kita tengok line yang mana ataupun plane yang mana perpendicular to that plane. Okay, yang 90 darjah dengan uh, The referred plane Okay, plane yang dia rujuk So, bila dia kata perpendicular uh, Straight line perpendicular to Okay, or forms a right angle to Any line on the plane Okay, any line on the plane So, itu kita panggil normal to a plane Okay, it's a straight line straight line which form 90 degree. For example, okay, kita tengok kat sini, the first plane referred adalah, okay, yang pertama yang dirujuk adalah PQR. So, bila dia kata dia nak normal to plane PQR, awak just tengok PQRS je. So, kalau saya highlight kat sini, PQRS yang ini. Okay, cuba kita saya, PQRS ni horizontal ke, vertical ke, incline. Horizontal. Horizontal. Okay good. Horizontal plane. So sekarang kita nak cari normal to this plane. So awak tengok line yang mana-mana yang sembilan puluh darjah dengan plane ni. Ha yang mana satu? Line yang sembilan puluh darjah dengan plane ni. Ha nampak tak? Yang mana satu sembilan puluh darjah dengan plane ni dia membentuk 90 darjah, 90 degree. Kalau saya kata UQ betul tak? Salah. Ah ha, salah sebab UQ, kalau kita nak tengok angle dia, angle dia kat sini lah. Ha, so it's not 90 degree. Ha, kita kena buat angle dengan dia, dengan plane tu. Alah. Kalau saya ambil UP, UP ni 90 oh, darjah tak dengan plane? Oh. Ha, sama darjah kan. So macam ni kita nak tengok sama darjah tu. So line UP ni awak connect kan to any any line on a plane. So kalau saya nak connect dengan PS pun boleh. Okay. Ha, so sini 90. Kalau saya nak connect dengan PQ pun boleh. Ha, so ni juga adalah 90. Ha, so awak boleh bayang tak dia adalah 3D. Okay. Ha, so boleh boleh connectkan dengan mana line on the plane. Ha, so UP is a normal to a plane. So we have another one is VQ. Okey juga adalah normal sebab dia 90 darjah dengan plane. WR pun juga adalah normal 90 darjah dengan plane. TS juga adalah normal. Okey. So untuk the first plane PQRS so kita ada four normals. UP, VQ, WR dengan TS. Okey. So all these four lines are normal to plane PQRS. Boleh ke? Okey ke kat situ? Okey. Okay. So, next soalan dia. Okey, saya nak ambil yang RSTW. Okey, RSTW. So, this one. RSTW. Jadi, saya highlightkan RSTW. Yang belakang ni, ya. Eh. So, tell me, RSTW ni vertical, horizontal or inclined? Vertical. Vertical. Okay, oh, okay, good. Vertical. Jadi, we need to find this one. Okay, this one uh, normal to this plane. Ah, uh, jadi, yang mana normal to this plane? Yang mana satu normal Ber dia? PU. Apa dia? PU. Okay, good. So, this one is 90 degree. Okay, macam mana saya tahu, uh, macam mana kau nak tahu 90 degree. So, it can make a right angle with TW dengan right angle with TS. Uh, bayangkan 3D kat situ eh ah uh, lagi w w okey w lepas uh, satu minitlah nampak ni rq dengan sr okey ha uh, so sangat penting tau ni normal ni uh, sebab based on normal ni nanti awak kan kena pasti orthogonal projection ah uh, so gitu so this one is 90 degree to wr and 90 degree to wt okey sebab dia 3D. Dia ada uh, apa tu? kiri dan kanan. Kita ada set kiri dan kanan. Okay, jadi we have four normals to plane RSTW. Okay, last one. Uh, QRTU. Okay, QRTU. QRTU this one. Okay, cuba bagi tahu saya. QRTU ni horizontal, vertical or inclined? Incline. Incline. Okay, good. Sebab dia serong. Ha, dia masih plain sebab dia flat surface. Ah, ha, but then incline plain. Okay, so kita nak cari normal to this one. Ha, yang normal dengan dia. Bila incline ni yang susah ni. Ah, ha, nak cari normal dengan dia. Okay, ha, so how? Boleh ke awak nampak tu? Okay, macam mana? Adakah UP? UP ni oh. normal tak? Oh. Tak. Uh, uh, okay. So kalau saya nak tahu angle dekat mana. So UP awak boleh connectkan dengan UQ. Uh, UQ ni ah uh, side untuk plane ni. So this one angle dia. So it's not normal. Uh, jadi yang mana? PQ pun bukan. Hmm. WR, TW, tidak pun bukan. Uh, so? TV. PV. PV. Ha, sebab tengok jawapan. Ke. Kenapa PV ni 90 degree dengan plane? Mana saya nak awak bayang ni? Perpendicular. Ha, perpendicular. Kat mana sudut dia? Kat sini. 90 darjah. Okay. Ah, ha, tapi sebab dia tak ada label dekat sini. Jadi kita kena connect P dengan V lah. Okay. So line PV. Bila tak ada label, awak tak boleh tambah label. Okay. Ha, jangan tambah lagi bawa. Kena guna huruf apa yang ada kat situ je. Melainkan kalau soalan minta. Okay. Ha, so kat sini, dia tak ada label kat tengah-tengah tu. Jadi kita boleh connectkan P dengan V. So line PV tu is actually normal to plane QR TU. Ha, sebab apa? Sebab dia 90 darjah dengan plane ni. So dia 90 darjah. Nampak ni kat sini 90 darjah. Okay. Kalau kita tengok belah sini pun 90 darjah. Ah, ha, terbalik daripada dia pun juga adalah 90 darjah. So sama jugalah dengan yang belakang tu kita ada satu lagi partner dia. Okay. Yang belakang partner dia yang inilah SW. Okay so this one 90 degree. Ah, ha, ni plane awak tadi. Okay ni plane awak. Awak kena bayang tau this one is 3D. Okay ha, so 90 darjah. Kalau tengok bahagian sini juga adalah 90 darjah. Hmm. Boleh ke tu? Boleh. Ya. Yeah. Okey. Kita bahagian normal. Okey, ni contoh. Kita tengok contoh satu lagi sebelum kita pergi waktu projection kalau sempat. Okay, the diagram on the right shows a right prism with rectangular base. So, dia dah bagi rectangular base which is A, B, C, D yang bawah ni. M and N uh, midpoint. So, dia bagi tahu ni adalah midpoint, titik tengah. Okay, next. Uh, given F, G. F, G sama dengan E, H. Sama dengan D, N. D, N sini. Sama dengan N, C sini sama dengan AM sama dengan MB. Ha, so saya buat tanda siap eh. Ha, sebab dia sama dengan. Okay. State the normal to the following planes. So dia nak uh, yang pertama adalah uh, plane ABCD. So ABCD dekat sini. eh okay. So ni plane ABCD. Okay. Now nah, kita nak cari normal to this plane. Obviously awak nampak yang mana? Paling obvious F A Haa kan F A Okay good Lagi e -D. e D E D So far awak nampak dua je betul? Ya e ha, Ah, betul kan So sekarang Ada lagi tak yang lain? Ada G e M ada. Mana? G M sama tak pergi GM. Uh, so GM lagi? HN. Okay good HN. Okay so macam tadi ah uh, saya kata tak boleh ah, apa tu awak tambah any points. Sekarang kita tak tambah any points. Points dah dibagi dah. Points tu kita punya vertices dah bagi dah. Dia dah label siap. Tapi dia tak ada line. Line tu invisible. Ha, sebenarnya line tu ada cuma kita tak nampak. Ha, line tu invisible sebab FGBA ni ha, contoh eh FGBA ni is a plan. Okay dia adalah 2D. So dalam plan ni dia ada banyak garisan. Okay garisan-garisan ni lah dia membentuk plan ni. Ha, jadi that's why ha, kalau kita look lah semua line ni dia akan jadi serabut. Ha, jadi kita lukis line yang ada kena mengena je. Maksudnya kita guna line GM saja. Kita hanya boleh guna line GM saja sebab dekat tempat lain tu dia tak ada. Dia tak ada dia punya a uh, vertex. Ha, sini tak ada vertex dia. Jadi kita boleh connect G dengan M je lah. Okay, ha, so this one is 90 degree. Kenapa dia 90? Sebab jarak FG ni, okay, length of FG equals to AM. So, kalau line dia sama, jadi line GM ni dia akan membentuk 90 darjah. Sebab dia jadi rectangle. Kalau line tak sama, bila awak cantum ni, dia akan sengit. So, it's not 90 degree. So, it's not normal to the plane. Okay. So, kena careful. Sebab FG dengan AM ni, length of side dia sama. Jadi, dia membentuk rectangle. Okay. Jadi, GM make a 90 degree to the AB. Okay. So the normal to a plane. ah ha, gitu. Kita tak tambah point, Kita tak tambah vertex. Kita hanya uh, visible kan dia punya line. Okay. Ah ha, so gitu. So same goes to ADEF. ADEF adalah yang bahagian sini vertical plane. Ah ha, jadi ni obvious lah awak nampak EH. Okay. DC, FG, AB. Ah ha, gitu. Okay ada soalan nak tanya? Sekarang boleh identify dah your three types of planes Horizontal, vertical dengan incline And then how to identify the normal to the plane Okay dia akan bagilah uh, plane apa dia nak Okay uh, so make sure awak biasanya saya pesan highlight dulu Awak punya plane uh, lepas tu uh, awak boleh identify dia punya normal uh, Highlight tu tak payahlah guna highlighter kan Ha, so boleh guna pensel, walau rate ke apa ke. Hmm. Supaya tak tersalah ambil plain. Sebab dalam ni ada banyak plain. Okay. Ha, so make sure highlight dulu. Okay, ada soalan nak tanya? Tak. Ada, kan? Tak ada. Eh? Tak ada. Tak ada. Okay. So kita masuk sikit lagi. Orthogonal projection. So orthogonal projection ni biasanya kita cakap dia adalah bayang-bayang. Ha, biasa kalau dekat kelas kita akan buat lampu suluh, kita buat bayang-bayang, ha, macam gitulah. lah. Ha, so dia bayang-bayang di atas plane. Okay. In general, dia cakap orthogonal projections are image images form on a plane. Dia wajib di atas plane. Okay, image yang berada di atas plane. When the projected line from an object perpendicular to the plane. Nah, ha, nampak dia masih guna perpendicular. Ha, jadi pentingnya dekat situ. Okay, so for example kita tengok yang ini. Okay, the diagram one. So kita ada line kita, line kita yang ni eh. Line PQ. So sekarang kita nak cari orthogonal projection for, uh, for line PQ. Okay, okay. Uh, line PQ on plane ABCD. So nanti awak try ambil satu paper. Okay. So paper awak tu adalah plain A, B, C, D. Letak pensel awak keadaan macam ni. Okay. Ah, ha, letak di bawah cahaya lampu. Awak akan nampak bayang-bayang awak adalah di sini. Ah, ha, so bayang-bayang ni kita panggil orthogonal projection. Okay. Bayang-bayang di atas kertas tu kita panggil orthogonal projection. Ah, ha, so letak lampu atas ni letak lampu atas ni ha so awak akan nampak bayang-bayang pensel awak tu dekat sini so ini adalah orthogonal projection Okay. ha ni satu lagi awak try kertas lepas tu awak pegang pensel awak tu ha letak lampu kat sini awak akan nampak bayang-bayangnya kat sini bayang-bayang ha, di atas kertas so ini kita panggil orthogonal projection Okay, tak apa next time kita akan belajar how to draw the orthogonal projection. Okay, so benda ni lah yang awak akan belajar nanti. Okay, how to draw this one and then kita akan belajar how to draw the elevation of from left, right. Okay, nah, so semua sisi kita akan lukis di bahagian semua sisi. Pandangan daripada atas, kiri, kanan. Okay, depan, belakang. Ha, semua dia. Okay, so ada soalan nak tanya setakat ini. Tak ada cikgu okay. Tak ada eh, faham eh Faham Faham. Ah, Alhamdulillah, so homework tadi Ada satu soalan, hantar di GC, for those yang uh, Tak download GC ke apa ke, full ke Apa ke, so boleh uh, PM saya uh, Di whatsapp ataupun di telegram uh, Cuma saya prefer GC lah So tolong join GC Saya tengok masih ada Uh, kelas yang Sangat-sangat uh, sikit uh, Ada satu kelas saya sangat sikit Dalam tu GC okay? Tak adalah sikit ada lima orang lagi tak join Okay so tolong join uh, Nanti saya akan tanda okay? Satu soalan sahaja So deadline hari Jumaat Okay so kita habis kat sini Tak ada soalan nak tanya eh? okay. So it's time for you to rest Okey, kita sudahi kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah. Assalamualaikum. Cikgu. Dan thank you. Bye cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Sama. Bye. Sama-sama.